Lah. Sedangkan dia mohon lesen. Sepatutnya bila mohon lesen, kita bagi kepada golongan sasar. Ikut apa nama syarikat perjalanan perniagaan mengikut undang-undang. Yang tak disasarkan tu macamnya? Okey, yang tak disasarkan tu contohnya lah untuk dibawa keluar daripada negara. Kan? Ha, jadi itu yang kita tak nak sebab benda ni subsidi. Subsidi sepatutnya untuk golongan-golongan isi rumah. Kan? Jadi sekarang ni mereka dah menyalahgunakan apa nama peruntukan yang diberikan melalui lesen tadi ni. Kemudian diberikan kepada pihak yang tidak dibenarkan. Okey, syarikat tak ada lesen ni saya difahamkan dia menjadi tempat penyimpanan hub lah untuk pengedaran luar. Luar negara lah. Okay, sekarang ni memandangkan kita baru menyita dokumen-dokumen pembekalan, jadi kita akan buat profiling, analisa supaya apa-apa saja berkaitan dengan lesen syarikat dan sebagainya untuk kita laporkan bagi tindakan pihak tertinggi kementerian lah. Apa tindakan? Antaranya kita boleh gantung lesen, batal lesen. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel.